Guys, tengok keyboard ni guys, nipis gila. Kalau kita ambil iPhone 15 Pro Max ataupun Samsung Galaxy S24 Ultra, for sure keyboard ni lagi nipis, lagi portable. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Perkenalkan, ini adalah low profile mechanical keyboard terbaru dari Thunder Robot, iaitu Thunder Robot K96 low profile mechanical keyboard. Untuk pengetahuan anda, orang suka low profile mechanical keyboard ni disebabkan dia punya portability. Senang untuk kita bawa ke mana-mana sebab dia nipis, ringan. Kalau nak selit masuk ke dalam beg laptop kita, nak pergi travel, boleh. Senang gila dan mudah guys. Tapi ada juga orang berpendapat yang low profile mechanical keyboard ni lebih selesa kalau nak dibandingkan dengan keyboard standard yang besar gedabak. Personally, saya lebih suka keyboard biasa lah. Saya tak berapa minat dengan low profile mechanical keyboard. Kalau saya nak travel, yes, saya akan bawa low profile mechanical keyboard yang ada dekat belakang saya. Tapi kalau nak guna dalam bilik kegunaan biasa, saya lebih prefer pakai keyboard biasa. Yang tu lebih ergonomik, lagi kena dengan jiwa saya. Okey, balik pada cerita Thunder Robot K96 low profile mechanical keyboard. Mereka claim yang layout keyboard ni adalah 90%. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat sini, standard key, kita akan jumpa 96 button. Dia lengkap dengan numpad, ada dedicated row untuk F1, F2 sampai F12. Dia pun ada navigation button and dia ada dedicated arrow key. Cuma kalau kita take consideration semua benda yang boleh ditekan dekat keyboard ni, saya rasa tak salah kalau kita anggap dia 100% mechanical keyboard, sebab dia bukan sahaja dedicated button-button yang saya cerita tadi, tapi dia ada metal knob dekat bahagian kanan atas. Kemudian tengah-tengah ada multimedia key dan belah kiri ni saya panggil sebagai utility keys lah. So keyboard ni bagi saya bukan sahaja sesuai untuk kegunaan biasa dekat rumah ataupun office, tapi kalau anda nak guna untuk gaming tak ada masalah. Anda nak guna untuk key in data pun okey. Dia bukan sahaja ada numpad tapi kalau kita tengok dekat utility keys dia, ada copy button, ada paste button, ada cut button, ada home button. Lepas tu kalau anda nak guna untuk entertainment pun tak ada masalah. Anda boleh tolak tepi mouse anda untuk play pause lagu dekat YouTube bagai tu. Tak perlukan mouse, anda just tekan play pause lagu, play pause button yang ada dekat atas keyboard ni. That's why bagi saya secara tidak rasmi, saya boleh kata kepada anda keyboard ni bukan 90% tapi dia hampir 100% ataupun lebih dari 100%. Memang awesome lah, seriously. Dari segi estetik yang ni saya boleh bagi A+. Memang cantik gila. Keyboard ni nampak mewah dengan dia punya body di bahagian atas, surface di bahagian atas tu dia pakai metal jenis glittering. Warna ni warna purple, memang nampak lawa. Lepas tu dia punya finishing pun smooth. Tema untuk keycap pun anda boleh tengok warna putih dan juga warna purple. In case anda tak nak yang mencapak macam yang saya review ni, anda nak lebih plain, anda boleh beli variasi kedua, warna putih, hitam dan kelabu. For sure yang tu pun cantik gila sebab dia punya material body ni sama sahaja. Sebut tentang material body ni kan, dia punya build quality solid, lagi solid compare dengan sesetengah mechanical keyboard standard yang berharga bawah RM200 Malaysia. Anda boleh tengok lah, saya pusing gila-gila pun dia tak bend sangat. Thanks to dia punya metal plate di bahagian atas, benda ni menguatkan lagi body keyboard ni. Lepas tu guys, anda boleh tengok di bahagian bawah dia datang dengan satu kaki untuk kita tinggikan lagi. In case dia punya keadaan asal ni tak ergonomik, tak sesuai untuk anda, maka anda boleh tinggikan lagi. Cuma bagi saya, kita tinggikan bahagian belakang pun macam tak ada beza sangat lah. Yang ni depend on setiap orang, memang berbeza based on kita punya cara guna, cara type dan sebagainya. Lepas tu dia punya keycap ni ataupun dia punya key ni menyala dengan LED yang berwarna putih sahaja, tak ada RGB, tak ada RGB, tak ada kedai tom yum. But bagi saya warna putih dah memadai. Sebenarnya LED dia terang LED dia terang, tapi disebabkan jarak antara satu key ke satu key tu terlampau hampir ataupun dekat, menjadikan cahaya tak mampu nak keluar secara total ikut dia. So lampu di bahagian hujung-hujung macam di luar F8, lepas tu di luar 8, di antara 8 dengan F8, di bawah backspace memang terang gila, tapi lampu di tengah-tengah macam di antara K dengan
dengan L ni tak jelas sangat. Kalau kita guna keyboard ni dalam bilik yang gelap kan, suasana yang memang tak ada lampu, anda kena hafal legend-legend dia. Kat mana W, kat mana A, kat mana S, kat mana D, sebab dia punya lampu tu tak akan suluh legend yang ada di atas keycap tu. Keycap dia bukan jenis see-through. Lepas tu LED dia ni kita boleh adjust brightness. Kita boleh tinggikan lagi dengan cara tekan FN button dan juga up arrow ataupun down arrow. Kalau dia dah sampai ke maksimum, anda boleh nampak lah dia punya lampu dekat notification LED ni akan menyala berkelip 3 kali. Lepas tu kalau anda nak tukar dia punya efek, anda tak nak efek yang macam saya guna ni pun boleh. Anda tekan FN button dan juga insert button. Ada beberapa efek yang mereka bagi kepada kita. To be honest dengan anda, saya memang suka dengan estetik keyboard ni. Baik dari segi dia punya pemilihan material, lepas tu warna wisteria ni dan juga dia punya LED. Everything bagi saya kena dengan jiwa saya. Seterusnya tentang keycap. Material keycap pun awesome gila. Dia pakai double shot PBT keycap. Ada 2 warna seperti yang anda dapat tengok, dan yang paling saya suka dia punya build quality ni. Walaupun keycap ni nipis bila kita nak tekan memang tak patah lah. Sesetengah mechanical, low profile mechanical keyboard macam contoh Cooler Master ataupun Onikuma, dia punya keycap tak solid langsung, bila kita tekan boleh crack tau. Tapi yang ni dia dah sama dengan kualiti low profile mechanical keyboard yang harga dia 500, 700 ataupun RM1,000 Malaysia. Memang kita patut puji. Bab keycap ni memang kita patut puji. Oh ya, dia bukan jenis see-through macam saya cerita tadi. Jadi cahaya tak boleh nak mengalir melalui dia punya legend. Seterusnya tentang switch. Saya cabut dulu beberapa key di bahagian tengah untuk highlight kepada anda. Seperti yang anda dapat tengok, dia punya switch ni warna merah. Ini saja variasi yang ada dekat Lazada ataupun Shopee. Kalau anda nak beli, yes, anda kena adapt dengan linear switches lah. Dia pakai Huano low profile mechanical switch. Dia punya actuation force tak tinggi dan tak rendah, dalam 42 gravity force plus minus 3 macam tu. Yang penting dia punya travel distance tu sangat pendek, iaitu 3.1 mm sahaja. Kiranya bila kita type tu, dia akan directly register input yang kita masukkan. Ini antara kelebihan low profile mechanical keyboard berbanding dengan keyboard-keyboard biasa. Alright, ini typing test Thunderrobot K99 low profile mechanical keyboard guna Huano red switches. So, typing experience yang kita dapat dekat Thunderrobot K96 low profile wireless mechanical keyboard ni for sure tak akan sama dengan mana-mana typing experience yang kita dapat dekat standard mechanical keyboard lah. Dia punya feeling tekan tu sedikit keras, dan untuk stabilizer, walaupun mereka kata mereka dah customize dia supaya lebih stable, macam yang anda dapat dengar tadi, ada sedikit bunyi rattling lah. Yang ni mungkin anda kena mute sikit. Lepas tu dia punya bunyi sedikit perlahan berbanding dengan mana-mana mechanical keyboard biasa yang guna red switches. Yang ni lebih dia. Kalau nak best lagi, anda loop. Cuma keyboard ni bukan jenis hot swappable, anda tak boleh nak cabut, maka cara loop tu sedikit berbeza. Alright, dari segi connection, kita boleh connect keyboard ni dengan 3 kaedah, 3 cara, 3 metod. Yang pertama, kita boleh guna wayar USB-C yang dia bagi kepada kita, cucuk dekat tepi ni. Lepas tu kita boleh guna wireless 2.4 GHz and kita boleh guna Bluetooth 5.0. Kiranya kalau kita guna secara wireless kan, kita boleh connect dekat 4 device dalam satu masa. Kita boleh guna wireless 2.4 GHz and kita boleh guna Bluetooth 5.0 register kepada 3 device serentak. Cara nak tukar connection ke device-device tu simple saja guys. Anda tekan FN button, kemudian anda pilihlah button 1, 2, 3 dan juga 4 based on device yang anda nak guna. Lepas tu dari segi operating system, dia bukan sahaja support Windows, dia bukan sahaja support
support Mac, tapi yang menarik dia support Android dan juga iOS. Support tu bukan maksud sekadar boleh sambung, sekadar boleh type, tapi dia datang dengan function sekali. Yang paling awesome adalah iOS, sebab ini adalah keyboard pertama yang by default kita boleh activate Siri. Tak perlu nak setting apa-apa, just tekan FN button dan F4, dia akan activate Siri. Anda boleh bercakap dengan Siri secara direct. That's why saya kata dari segi compatibility tu awesome gila guys. Last sekali dari segi bateri dia besar 1900 mAh. Kalau anda guna keyboard ni secara Bluetooth, anda turn off dia punya LED, keyboard ni mampu tahan lebih dari 2 minggu. Lama gila. Tapi kalau anda turn on LED, anda pilih wireless 2.4 GHz punya connection, dia mampu bertahan seminggu macam tu lah. Bergantung kepada cara anda guna keyboard tu sendiri. Sebagai penutup, kalau anda betul-betul cari satu low profile mechanical keyboard budget, saya gila-gila recommend anda beli Thunder Robot K96. Seriously, dia punya build quality kalau nak compare dengan Cooler Master yang saya review sebelum ni ataupun Onikuma punya keyboard, ini jauh lagi bagus walaupun harga dia tak beza sangat lah. Aesthetically, keyboard ni awesome, lawa. Anda boleh tengok dia punya plate bahagian atas pakai metal dengan glittering macam tu. Anda boleh pilih warna purple ataupun warna hitam. Lepas tu anda boleh tengok juga build quality. Saya cuba pusing kuat gila kot, tapi memang tak dapat. Even dia punya keycap pun sangat keras. Kalau Cooler Master ataupun Onikuma tu saya pusing sikit dia akan crack lah. Yang ni seperti yang saya demo kepada anda tadi, ketar guys, ketar. Memang kuat gila saya buat. Dia still intact, dia still okay, tak ada masalah langsung. Plus functionality dia banyak, function dia banyak guys. Bukan sahaja dia ni dah lengkap dengan numpad, ada dedicated row F1 sampai F12, ada navigation button, dia bukan sahaja ada volume button, tapi dia ada multimedia key, dia pun ada utilities key yang mana memudahkan kerja kita. Nak guna untuk kegunaan biasa boleh, untuk gaming tak ada masalah, untuk office nak key in data, key in number pun senang. Lepas tu nak copy paste data pun senang. Nak guna control, mungkin anda punya Android TV ke, anda nak guna untuk play pause lagu YouTube ketika anda buat kerja ke, tak perlu nak guna mouse dah. Anda just tekan button-button, rubber button yang ada dekat bahagian atas keyboard ni. That's why untuk sebuah low profile mechanical gaming, low profile mechanical keyboard budget, saya highly recommend anda beli Thunder Robot K96 low profile mechanical keyboard ni. Tapi sebelum saya tutup video ni, saya nak buat sedikit peringatan kepada anda. Kalau anda tak pernah pakai lagi mana-mana mechanical keyboard, saya tak recommend anda untuk jump direct ke dalam low profile mechanical keyboard ni. Saya bimbang dia bagi user experience yang negatif kepada anda dan anda pun pukul rata, apakah benda mechanical keyboard ni, tak sedap langsung guna. Sebab seriously, low profile mechanical keyboard regardless apa-apa brand, tak kisahlah Thunder Robot ke, Cooler Master ke ataupun Nufai yang saya pernah yang saya puji gila-gila tu pun, dia memang berbeza. Feeling guna dia tu memang berbeza dengan standard mechanical keyboard. Kebanyakan orang lebih prefer standard mechanical keyboard. Untuk low profile mechanical keyboard, dia niche punya market. Hanya orang-orang tertentu yang akan suka dia. That's why kalau anda belum pernah try mechanical keyboard, anda beli standard mechanical keyboard dulu. Kalau anda nak try benda yang baru ataupun anda cari something yang sangat-sangat portable, okey lah untuk anda beli low profile mechanical keyboard regardless apa-apa brand. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.